Depan saya sekarang adalah MacBook Air M1. Ini adalah laptop yang sejak ia diperkenalkan baru-baru ini saya dah kata kalau datang dan boleh beli, saya nak beli dan cuba. Pasal setakat ini the hype is so big, orang mesti expect bahawa apabila kita gunakan ianya tidak memenuhi apa yang kita mahu. Jadi adakah hype is so big? Padan dengan hype-nya atau tidak? Tengok review ini daripada awal hingga akhir. Tapi sebelum kita mula, seperti biasa kalau video saya, ini adalah spesifikasi untuk MacBook Air M1. Tanpa berseluruh panjang, saya akan cakapkan ini memang MacBook yang terbaik pernah saya cuba. Saya katakan begini dari pandangan seorang yang guna MacBook Air sebelum ini, tak pernah pakai Pro. Dan walaupun MacBook Air tempoh hari dalam ulasan yang saya keluarkan sekitar 2 tahun lalu, saya kata adalah yang terbaik untuk orang yang banyak menulis, perlukan satu productivity machine yang terbaik yang tak akan bermasalah dan tak perlukan gaming. Jadi the same thing still applies dekat MacBook Air tahun ini, tapi ada beberapa penambahbaikan yang cukup saya suka. Pertama sekali ialah keyboard. Bagi seorang penulis macam saya, keyboard adalah benda yang paling penting pasal ia adalah yang membuatkan saya mengeluarkan semua idea dalam otak keluar ke dalam skrin. Dan dengan menggunakan papan kekunci Magic yang kita tahu sejak bertahun sebelum ini adalah papan kekunci terbaik pada sebuah komputer riba, tapi dia bagi tukar pula dengan Butterfly. Sebenarnya ini adalah papan kekunci yang paling selesa pernah saya guna pada sebuah MacBook dan memudahkan saya menaip dengan lebih pantas. Sungguh pun begitu. Sebagai orang yang gunakan MacBook Air dengan Butterfly, saya miss di mana travel yang lebih rendah. Selepas dah 2 tahun tak biasa dengan gunakan Butterfly, snappiness tu mungkin kurang, tapi dari segi keselesaan untuk menaip untuk jangka masa yang lama, Magic Keyboard is the way to go dan saya faham kenapa sekarang Apple kembali kepada rekan ini. Pada waktu yang sama, isu yang kita tahu dengan Butterfly ialah satu, keyboard kadang-kadang stuck. Dan kalau kita boleh tengok B-roll sekarang, ini adalah rupa papan kekunci MacBook Air saya yang digunakan sejak 2 tahun lalu. Betapa rabak, betapa teruknya. Okey, kita tahu ada skrin 13.3 inci, masih lagi macam versi terdahulu, masih lagi hanya resolusi 2K, masih lagi guna kamera wide 720p. Tak tahu kenapa. At the same time, masih lagi hanya ada 2 port USB Type-C dengan Thunderbolt. Dan ini adalah satu kekurangan yang saya rasakan ada pada setiap MacBook Air, di mana tak banyak port dan memerlukan anda hidup dalam dongle life. Sebagai orang yang guna MacBook Air for the last 2 years memang dah ada aksesori, ini bukan isu besar. Tapi jika anda tiba-tiba rasakan saya tahun ni nak guna MacBook Air, nak cuba ekosistem, bersedialah untuk membelanjakan sekitar RM100 untuk membeli dongle yang baik, yang untuk memastikan semua aksesori yang anda gunakan tak ada masalah. Pasal kita tahu bila kita guna produk Apple, dongle-dongle yang murah akan datang masalah. You have to pay more to use a product yang dah already mahal. Okey, sekarang M1, chip M1 itu sendiri. Betul ke paling power? Betul ke paling best? Saya tak boleh nak cakap pasal dari segi penggunaan berat. Pasal saya katakan saya adalah seorang penulis, saya gunakan untuk productivity, tak banyak gaming. Dan gaming yang saya lakukan di sini adalah hanya aplikasi-aplikasi yang saya muat turun daripada iOS Store. Yes, dengan adanya chip M1, anda boleh muat turun beberapa aplikasi untuk iPad dan juga iPhone pada komputer riba. Tapi ada caveat di sini yang mereka tak cakap masa presentation. Tak semua aplikasi untuk iPad dan juga iOS boleh anda gunakan pada MacBook M1. Contohnya, dia hanya recommend aplikasi yang ada dekat Apple Arcade dan setengah aplikasi 2D. Banyak aplikasi game yang 3D tak boleh main. Ini bermakna anda tak boleh cheat nak main COD Mobile pakai ini, tak boleh nak cheat pakai main Genshin Impact dekat M1. Dan ada satu isu yang satu lagi yang tak dicakap oleh Apple masa presentation, iaitu pemanasan berlaku bila main game. Bila main game, saya sedari jadi amat panas, hampir setaraf dengan pemanasan pada laptop MacBook Air Intel saya. Sampai lepas sesi dalam setengah jam, terasa okey, tak nak main dah. Jadi mungkin saya main game 2-3 kali, lepas tu terus quit pasal seperti anda ketahui, MacBook Air M1 tak ada kipas. Jadi tak tahu kesan jaga panjang kalau panas all the time. So saya tak boleh recommend kalau anda nak main game pada MacBook Air M1. Tapi pada waktu sama, saya harus beritahu pada anda, tak semua aplikasi compatible. Saya katakan begini, mungkin ada Photoshop yang compatible, mungkin ada Adobe
Premium compatible, tetapi plug-innya masih banyak tak compatible. Jadi kalau anda memang orang yang guna banyak plug-in, saya rasa anda perlu tunggu untuk beberapa bulan lagi sebelum ke semua plug-in yang disokong pada chip Intel disokong pada chip M1. Tapi pada waktu yang sama, productivity, ini saya nak puji, yang paling saya nak puji. First, memang lagi laju. Saya gunakan Photoshop yang khas untuk M1, buka the same file dekat sebuah MacBook dengan chip Intel, prestasinya langit dengan bumi. Zoom out, zoom in laju, processing gambar. Macam kita tahu dekat Photoshop sekarang dah ada sistem kecerdasan buatan yang bolehkan anda buat autofill, ubah rotasi wajah dan segalanya. Ianya boleh lakukan up to 3 atau 4 kali lebih pantas daripada apa yang mampu saya alami menggunakan chip Intel. Dan kesemua ini dilakukan tanpa pemanasan langsung tak ada pemanasan. Selama ni kalau saya tengah buat kerja dekat rumah, letak atas kaki, setengah jam akan panas, kita kena ubah posisi every half an hour untuk mengelakkan peha daripada terbakar. Pada M1 ni saya guna 3 minggu, tak pernah sekali pun ia berlaku. Dan bateri dia, wow, tak tahu kenapa, walaupun dia kata up to 18 hours, itu kalau guna Safari. Sebagai orang tak guna Safari, anda tahu, kalau orang guna Chrome macam saya berapa lama? Boleh dapat lebih kurang 10 ke 12 jam. Ini adalah jauh lebih baik dibandingkan dengan 6 atau 7 jam menggunakan Chrome pada chip Intel. Jadi bagi orang yang memang tak suka charging, nak all day battery, ini adalah holy grail. Saya boleh recommend anda sekarang beli, pasal ini adalah prestasi terbaik laptop MacBook yang pernah saya alami sejak mula mengulas produk Apple sejak 5 tahun lalu. Jadi sebagai konklusi, MacBook Air M1 ini adalah MacBook Air yang terbaik di pasaran sekarang. Katakanlah anda tengok dekat Shopee ke, tengok kat Apple Store, ada orang jual MacBook Air 2018 dengan Intel, saya sarankan jangan beli. Pasal mungkin anda kata, anda rasa wow, harga dia sekarang not bad lah. Anda harus ingat ya, kesemua MacBook Air yang sebelum model M1 ini hanya ada sekitar 2 core sahaja berbanding dengan 8 core. Jadi prestasi dia memang jauh panggang dari api. Dan paling penting sekali, prestasi baterinya juga jauh. Dan bagi orang yang macam saya, benci dengan pemanasan, isu yang paling ramai orang cakap dengan MacBook Air terdahulu, tak ada. Beli sekarang walaupun harga dia bermula sekitar 4299 untuk model paling asas dan meningkat sehingga hampir 7,000. Ianya berbaloi bagi orang yang benar-benar nak cari productivity machine yang mempunyai ketahanan bateri best in class, tak ada isu pemanasan, dan at the same time tak kisah ada beberapa aplikasi yang masih belum optimize. Jadi untuk waktu ini, jika anda nak cari MacBook yang paling berbaloi, best in class dan juga yang paling mampu milik mengikut definisi Apple, MacBook Air M1 saya sarankan untuk anda hari ini juga. Jadi macam biasa, jika anda sukakan video ini sila like. Kalau nak lagi video macam ni, sila layari channel kami. Dan jumpa anda di sesi ulasan seterusnya. Bye bye.